Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Akhirnya Tun Mahathir sah telah pun berada di balai polis. Sah Mahathir telah dipanggil oleh polis. Polis mengumumkan mengesahkan telah mengambil keterangan Tun Dr. Mahathir Mohamad. Buat pertama kalinya Tun Mahathir telah disiasat oleh polis. Keterangan Dr. Mahathir diambil sendiri oleh unit siasatan jenayah terkelas di 5 Bukit Aman. Oh, bukan di balai polis. Nasib baik. Di Yayasan Al-Bukhari di Ibu Negara pada pukul 10.30 pagi kemarin. Bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad telah diambil keterangan bagi membantu siasatan berhubung kenyataan berunsur penghinaan ke atas institusi diraja dan proklamasi orang Melayu. Setiausaha Polis Diraja Malaysia PDRM iaitu Datuk Nur Syah Saadudin dalam kenyataan pada hari ini berkata, keterangan Dr. Mahathir itu telah diambil oleh unit siasatan jenayah terkelas di 5 Bukit Aman di Yayasan Al-Bukhari di sini pada jam 10.30 pagi. Beliau berkata, kes berkenaan disiasat di bawah Seksyen 112 Kanun Tata Cara Jenayah. Kes ini masih di peringkat siasatan, katanya. Wow, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, buat pertama kalinya Tun Mahathir akhirnya tidak lagi kebal seperti banyaklah orang cakap Mahathir ni kebal lah. Berita yang lain pula, Mahathir disiasat polis berhubung proklamasi orang Melayu menghina institusi diraja. Kalau memang betul Tun Mahathir menghina institusi diraja, ini satu perkara yang tak boleh dipandang enteng. Macam mana pun, apapun taraf legendnya Mahathir, walau macam mana pun jasanya besar kepada negara, tapi Mahathir tak dalam posisi, tidak dalam posisi untuk mempersoalkan, apalagi untuk menghina institusi diraja. Polis Diraja Malaysia PDRM mengesahkan pihaknya sudah merakam percakapan Tun Mahathir di Yayasan Al-Bukhari. Tindakan tersebut diambil susulan daripada kenyataan yang telah dimuat naik oleh bekas Perdana Menteri itu yang dikatakan ada mempunyai unsur penghinaan terhadap institusi diraja dan proklamasi orang Melayu. Setiausaha PDRM sendiri iaitu Datuk Nur Syah Muhammad Saadudin berkata, unit siasatan jenayah terkelas D5 USJT Bukit Aman telah merakam percakapan Dr. Mahathir pada pukul 10.30 pagi hari ini. Katanya rakaman itu dibuat di bawah Seksyen 112 Kanun Tata Cara Jenayah. Siasatan dijalankan mengenai kenyataan Tun Mahathir yang ada berunsur penghinaan terhadap institusi diraja dan proklamasi orang Melayu. Kes masih di peringkat siasatan, katanya dalam satu kenyataan pada hari ini. Terdahulu, peguam bekas ahli Parlimen Langkawi itu iaitu Rafiki Rashid Ali memuat naik hantaran video di Facebook Inspirasi Channel.
mengenai soal siasat yang dijalankan pihak polis terhadap anak guamnya. Dalam video yang sama, dia mendakwa Tun Dr. Mahathir turut disiasat berhubung proklamasi orang Melayu. Bagaimanapun, Rafiqi menyatakan Dr. Mahathir bersedia dituduh dan menjawab segala soalan di mahkamah. Tanda kata. Akhirnya Mahathir akan ke mahkamah juga. Satu lagi berita, polis siasat Dr. Mahathir kerana aktiviti memudaratkan demokrasi berparlimen. Okey, nanti kita akan bacakan yang itu. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Terbaru yang mengejutkan seluruh Malaysia dan ini mesti ditangani dengan baik. Waris Sulu tulis surat amat biadab kepada peguam negara, kata Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi iaitu Azalina. Waris Sulu yang menuntut HAB ke atas Sabah bertindak biadab apabila menghantar surat kepada peguam negara. Tan Sri Idrus Harun meminta bayaran pampasan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Sri Azalina Osman Said berkata surat itu dihantar beberapa hari yang lalu. Katanya, saya dimaklumkan peguam negara 2-3 hari lalu, peguam Waris Sulu menulis surat yang amat biadab mendakwa mereka bukan saja ada hak ke atas Sabah, malah berhak ke atas tuntutan sebanyak 14.92 bilion atau kira-kira 68.5 bilion ringgit Malaysia yang kini turut dikenakan faedah 16 bilion US dollar atau 73.46 bilion ringgit Malaysia. Kata Azalina, surat peguam Waris Sulu itu sudah dijawab peguam negara. Namun kita juga menyatakan jangan memandang rendah keupayaan Malaysia sebagai sebuah negara Islam berdaulat dan merdeka, kata Azalina. Tambahnya lagi, malah Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Kabinet telah mengeluarkan arahan supaya kita lawan habis-habisan tuntutan tidak masuk akal Waris Sulu kerana Malaysia negara bebas, merdeka dan bermaruah, katanya pada satu sidang media selepas meninjau pembinaan Mahkamah Pengerang di Bandar Penawar pada hari ini. Azalina berkata Waris Sulu mungkin dipergunakan negara barat bagi menuntut kerajaan membayar tuntutan tidak masuk akal berikutan menggunakan platform Mahkamah Timbang Tara Komersial berbanding Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ di Belanda. Katanya, itu sebabnya saya cabar mereka, iaitu Waris Sulu, jika betul nak tuntut hak kononnya ini Sabah, kawasan dan hak mereka, pergilah tuntut di ICJ, kata Azalina. Jadi sebenarnya katanya, kata Azalina Osman Said, katanya, jadi sebenarnya saya melihat ini sebagai satu taktik untuk mereka dapat duit daripada Malaysia dengan menggunakan platform undang-undang perniagaan menerusi Mahkamah Timbang Tara Komersial, kata Azalina lagi. Tambahnya lagi, saya melihat Waris Sulu ini dipergunakan oleh segolongan tertentu di negara barat hanya untuk proses menuntut membayar Malaysia membayar duit kepada mereka, katanya. Pada 16 Mac lalu, Mahkamah Rayuan Paris dilaporkan menolak tuntutan kumpulan Sulu untuk menguatkuasakan final award seperti yang dimohon Malaysia bagi menepikan perkara itu. Dalam penghakimannya, Mahkamah Rayuan Paris menyatakan tuntutan yang difailkan kumpulan Sulu sebagai pihak yang menuntut itu tidak boleh diterima. Katanya, oleh itu keputusan yang diperoleh Malaysia pada 12 Julai 2022 untuk menangguhkan penguatkuasaan final award itu kekal.
Pada 15 April tahun 2022, Malaysia telah memfailkan permohonan penangguhan terhadap penguatkuasaan final award yang dikatakan dikeluarkan oleh Dr. Gonzalo Stampa pada Februari 2022 di Paris. Tuan-tuan dan puan-puan, untuk mendapatkan berita yang lengkap tentang perkara ini, anda boleh membacanya di hmetro.com.my, hmetro.com.my, bertajuk Waris Sulu tulis surat amat biadab kepada Peguam Negara, kata Azalina. Denyut Nadi, Suara Rakyat, bergema di channel ini. Bye-bye.